Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ada beberapa tanggapan daripada beberapa pihak yang mengatakan kenapa sesuatu bangsa itu perlu bangkit untuk membantu bangsanya sendiri. Bukankah Islam sudah mencukupi untuk menyelesaikan segala masalah? Kenapa perlu dibangkitkan sentimen-sentimen yang dituduh dan didakwa sebagai suatu sentimen perkauman ataupun ketaksuban apabila sesuatu bangsa itu mementingkan bangsanya sendiri. Maka di sini kita perlu faham daripada sudut pandang agama, bagaimana agama Islam berinteraksi dengan semangat kebangsaan, semangat kekitaan, semangat perkauman. Ya. Di dalam sebuah ayat Al-Quran, di dalam surah Hujurat, Allah SWT mengatakan, "Wahai manusia, wahai insan, kami menciptakan kamu daripada seorang lelaki dan seorang perempuan, lalu kami menjadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku kaum, berpuak-puak, supaya kamu saling berkenalan antara satu sama lain." Dan dalam surah Rum, Allah SWT mengatakan, antara tanda kebesaran dan kekuasaan kami adalah menjadikan kamu daripada bangsa yang daripada pelbagai bahasa dan juga warna kulit. Dan di situ ada tanda-tanda dan ayat-ayat kami untuk orang-orang yang memerhatikan. Mari kita tinjau daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika seorang sahabat berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bertanya, "Ya Rasulullah, adakah dikira sebagai asabiyah, iaitu ketaksuban kaum, jika kami mencintai kaum kami sendiri?" Iaitu kami menitik beratkan kaum kami, mementingkan kaum kami. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan tidak semudah itu dikira sebagai asabiyah. Tetapi ianya dikira sebagai asabiyah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu membantu kaum kamu dalam perkara kezaliman. Bermakna kalau seseorang ingin membantu kaumnya menegakkan benang yang basah, walaupun kalangan kaumnya itu adalah bersalah, menzalimi, menganiaya orang lain, tapi tetap ingin menegakkan benang yang basah, ini yang dinamakan sebagai asabiyah. Maka daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita dapat tahu bahawa ada di sana yang dipanggil sebagai asabiyah yang bersifat positif. Bukan segala asabiyah disebut asabiyah segalanya adalah sesat, tidak. Kalau kita lihat penulisan oleh Imam Ibn Khaldun rahmatullahi alaih dalam kitabnya Muqaddimah, mengatakan sesuatu bangsa, suatu tempat yang mana hegemoni ataupun dominan bangsa suatu tempat itu mendukung lebih-lebih lagi agama Islam di suatu tempat, maka untuk kelestarian dan keberlangsungan pembentingan kepada agama Islam yang didukung oleh bangsa tersebut, yang hegemoni ataupun dominan bangsa itu, maka perlu dijaga semangat kekitaan di dalamnya. Dan Imam Ibn Khaldun mengatakan kehancuran suatu pemerintahan dan kekuasaan yang dapat mendukung Islam ini adalah apabila tidak dipupuk semangat kekitaan di dalam bangsa yang menjadi ketuanan di suatu tempat. Sebagai suatu contoh yang mudah, Imam Ibn Khaldun mengatakan seperti sebuah rumah yang mana di dalamnya ada sistem dan juga organisasi kekeluargaan yang berlainan dan berbeza dengan rumah-rumah yang lain. Satu rumah tidak dapat memahami sistem yang berada dalam rumah yang lain. Begitu juga kampung kepada kampung yang lain. Begitu juga dengan bandar kepada bandar yang lain, negeri kepada negeri yang lain, dan juga bangsa kepada bangsa, kaum kepada kaum yang lain, bangsa kepada bangsa yang lain, sebuah negara kepada negara yang lain, satu benua kepada benua yang lain. Orang Melayu sendiri susah untuk memahami apakah penafsiran epik Ramayana yang digunakan di kalangan orang-orang Hindu. Begitu juga orang Jerman susah untuk memahami apakah jati diri kemelayuan kita. Kita ada konsep yang bernama daulat, ada bernama darhaka, ada bernama tulah dan sebagainya. Begitu juga dengan orang Afrika, mereka tidak dapat memahami apa yang menjadi pegangan kepada kaum Tibet di pegunungan Himalaya, dan begitulah seterusnya. Ya. Ia memang boleh memahami, tapi ia mengambil masa yang lama, melainkan jika seseorang itu memang daripada yang berlatar belakangkan daripada bangsa tersebut yang lebih memahami. Dalam bahasa Arab disebut sahibul bait adra bima fihi. Tuan rumah adalah lebih memahami apa yang berada dalam isi rumahnya. Maka ini adalah suatu fitrah
fitrah yang Allah SWT letakkan. Daripada ayat Al-Quran kita dapat memahami ini adalah fitrah semula jadi Allah Ta'ala letak kepada manusia. Mereka hidup berbangsa-bangsa, berkaum-kaum, dan Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan hikmah yang besar di dalam fitrah berbangsa-bangsa ini, dan Allah Subhanahu Wa Taala lah yang menunjukkan kesempurnaan dan keindahannya di alam nyata ini. Wallahu alam. Sekian, wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.